Seorang pendatang tanpa izin warga Thailand yang juga OKU Bisu mengaku bersalah atas pertuduhan melakukan isyarat lucah terhadap seorang wanita tempatan. Mengikut pertuduhan, kejadian berlaku di tepi sebatan jalan di Kampung Limau Manis, Kota Baru 27 April lalu. Tertuduh Abdullah Wais Amey, 30 tahun, membuat pengakuan itu dengan hanya mengangguk selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di Mahkamah Magistrate Kota Baru. Mengikut pertuduhan, lelaki itu didakwa telah membuat isyarat mengaibkan kehormatan terhadap seorang wanita berusia 23 tahun yang kelakuan itu telah mengganggu kesantunan mangsa. Insiden dikatakan direkam kamera lita tertutup dan pernah tular di media sosial. Pendakwaan dikendalikan pegawai pendakwa Siti Aisyah Abdul Manah, manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah tidak menawarkan sebarang jaminan kerana tertuduh pendatang tanpa izin dan menetapkan 30 Mei ini untuk fakta kes dan menjatuhkan hukuman. Seorang pemandu lori dihadapkan ke mahkamah atas pertuduhan membunuh seorang tukang masak yang mayatnya kemudian ditemui dibakar di tepi sebatang jalan di Kuala Nerus, Terengganu pada 17 April lalu. Tertuduh Badrul Hisham Majuso hanya mengangguk faham sebaik pertuduhan dibaca di hadapan Magistrate Nordiana Abdul Aziz di Mahkamah Magistrate Kuala Terengganu. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa membunuh Cik Jania Jaafar, 55 tahun, di kilometer 16 Jalan Kantan, Kampung Padang Air di tepuh Kuala Nerus. Tertuduh 37 tahun didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Mayat Cik Jana ditemui oleh seorang tukang sapu ketika hendak memulakan tugas pada 17 April lalu. Ketika ditemukan, sebahagian tubuh Cik Jana dalam keadaan rentung kecuali sebahagian kaki kanannya. Identiti mangsa disahkan melalui ujian DNA dan dek kerana itu hanya pada semalam baru mayatnya dikebumikan.